Jaga Sabah adalah satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah, tidak kira usia, agama serta bangsa. Siri ini Kita Jaga Sabah podcast memberi fokus kepada knowledge based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Kenali kami di semua seluruh social media kami. Hari ini, besok dan selamanya. Yes, every day. Kita Jaga Sabah. Let's go. Sabah ini rumah kita, mari semua maju selangkah. Kita jaga Sabah bersama kita, terus maju. Kita jaga Sabah dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita jaga Sabah, kita bangkit, ayo bangkit. Ayo semua, tak kira Sabah, bersatu hati, Sabah kita jaga. Ini rumah kita. Aku dah sempat tanya lah episod yang sebelum ni pasal tarif sama episod kita sama Join kan. Aku tanya tu tapi dah sempat. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah ini, Kita Jaga Sabah. Dan untuk kamu yang sudah menang minggu lalu kita ada pemenang John at Lily ataupun John at Lily, t-shirt yang sangat padu, tapi ini t-shirt design kami terkini, iaitu Kita Jaga Sabah. Ini sangat-sangat awesome dan padu. Untuk menang, kamu komen saja dan kita akan producer akan pilih siapa-siapa menang dan kita akan kontak kamu untuk hantar kepada kamu. Yes, komen dan komen, jangan berhenti komen. Ya, dan si Joy dapat 2 baju last week kan? Nah, jadi kau 1 baju boleh bah? Ada peluang? Ya, betul. Bukan saja kita mau spread ni pasal baju, tapi kita mau spread awareness pasal bagaimana kita menaikkan rasa semangat cinta kita terhadap Sabah. Wow, yes, betul. Ya. Baik, hari ini sangat special sebab kita ada satu orang bilang figura ataupun doktor. Tokoh lah. Doktor lah yang orang bilang mencarah bersyarah ataupun sedang pencarah di apa ni cakap begini ni di Universiti Malaysia Sabah. Yes sir. If I'm not mistaken, di faculty no faculty, they're not using faculty nowadays. Yes, was it still faculty Sains Sosial dan Kemanusiaan. Sains Sosial dan Kemanusiaan. It was sekolah dulu dipanggil sekolah. I was there that time, sekolah seni that time. Tapi betul kan, dan kami share tu bangunan yang sama. Sains Sosial punya bangunan last time. Sekarang ada bangunan sendirilah masa tu. Dan kita perkenalkan kita punya guest pada hari ini. Dan banyak sangat orang bilang kita boleh relate because anything to do ini sangat dekat dengan kita punya kerja lah. Yes, betul. Pasal media and stuff lah. So selamat datang Dr. Lee Kwok Tiong. Terima kasih jemput. Yes. Welcome to the studio. Saya bangga jumpa dengan alumni UMS. Ya. Menjadikan ni produk. Jadi ini actually patut kena promo ni di UMS nanti. Please. New student boleh belajar macam mana buat podcast begini. Panggil boleh. Saya suka tu. Nice. Tapi saya mau saya punya tim juga. Sebab diorang pun alumni orang bilang produk-produk Sabah yang terbaik juga lah. Betul. Terima kasih. Doktor, kita berkenalan sikit. Mungkin ada kalau student ataupun kawan-kawan rapat mungkin kenal, tapi mungkin yang tidak mengenali Dr. Lee ni apa bidang penguasaan Dr. Lee di UMS ataupun apa minat Dr. Lee ni? Dr. Lee siapa? Terima kasih. Saya actually pensyarah program komunikasi di Universiti Malaysia Sabah. Dan originally actually saya Sarawakian. You born there? Dari Sarike, Sarawak, Fuchau. Tapi saya lebih daripada separuh hayat saya actually di Sabah. Saya first datang Sabah 1997. Saya third batch UMS student. Masih 1997 is it? Ya, 1997. Itu masih yang lama tu kan? Ya, masih lama. Dan saya ingat, saya nampak perubahan yang berlaku di Kota Kinabalu. That's good. Ya, tahun pertama saya tinggal di Kingfisher, kita cuma ada 2 baris dengan apa yang belakang biru tu dengan apa tu, hospital atas. Hospital kanak-kanak. Tiada kedai lagi. Ya, lepas tu tahun kedua kami di KKIP, Indah Permai. Masa saya tahun ketiga baru ada 1 baris kedai. Dan dulu actually yang kita panggil sebagai jalan apa tu UMS tiada lagi. Belum ada jalan UMS. Belum, dia pakai barrier tu, dia tutup tu dulu. Betul. Dan saya ingat dari waktu saya datang KK dulu tiada pun flyover. Betul. Ya, sebelah kalau ingat kalau kita pergi turun KK kan, kita pergi center point tu, sebelah center point tu tempat bas. Yes, betul di belakang. Bas. Betul. Dan sekarang sudah jadi apa?
sudah jadi mall lah di situ. Ya. Dan banyak actually banyak perubahan dah di KK ni. Ya. Wow. Betul. So doktor, masa pindah ke Sabah tu directly terus jadi pensyarah IMS atau macam mana? Oh tidak, saya actually 2000 tamat belajar tahun 2000. Dan saya ingat masa itu bangunan kampus tetap sekarang tu belum siap lagi. Betul. Masa saya tahun 3 adalah few buildings dan kami convo actually di Dewan Undangan Negeri. Yes. Yes. Dewan Undangan Negeri. Betul. Dan tradisinya kalau UMS ni dia mesti ada 9. 9 hari bulan 9. Sekarang mungkin tradisi itu ada kurang sedikit. Okay. So tradisinya sebab UMS ni universiti ke-9 kan. Betul. I see, which is 9 hari bulan 9. Saya sempat main orkestra dan gamelan di situ during convocation. Saya sempat. Okay. Mungkin masa tu kita pernah jumpa sudah. Mungkin. So doktor, let's talk about bidang doktor punya bidang. Saya punya bidang actually komunikasi. Okay. Ya, komunikasi. So saya banyak buat kajian tentang PhD master saya tu actually new media. New media. Lepas tu PhD journalism. So bila saya buat journalism secara tidak langsung, mungkin saya tengok di Malaysia ni kan banyak tu semua actually politik. Apa-apa kan dia cuba dekatkan dengan politik. Okay. So mungkin itulah secara tidak langsung dekatlah dengan rakan-rakan politik. Okay. Dan mungkin satu lagi saya rasa mungkin kita tahu juga kalau you student tahun 1997, time tu juga zaman reformasi ke. Ya. Secara tidak langsung menyelip menyelip masuk ke universiti-universiti awam. Jadi saya rasa di situlah actually macam mungkin student seperti saya tidak aktif tapi expose kepada nama itu pembaharuan politik pada ketika itu. Ya, begitu. Secara tidak langsung. Dan kajian saya actually banyak kepada audience study dan juga komunikasi politik lah secara tidak langsung. Okay, doktor, new age, new kind of media, new kind of approach, sangat berbeza. Tahun demi tahun banyak perubahan dan sekarang ada AI dan sebagainya. Let's talk about politik serba sedikit dan kaitannya dengan media. How does it media ni sebenarnya boleh ataupun tidak boleh membantu seseorang di dalam politik? Media ni kalau politik kan tidak boleh pisah. Ingat tak dulu siapa menguasai media arus perdana, dia yang akan menang pilihan raya. Sebab itu kalau kita tengok yang dulu parti-parti politik dahulu mereka memang actually akan cuba menguasai media. Okay. Ya, begitu pun saya rasa start daripada 1999. Yep. Apabila news portal pertama keluar, lepas tu dan sekarang ni dengan begitu banyak media sosial, actually it's totally different game. So sekarang ni actually semua banyak bergantung kepada social media. Okay. Ya, social media dengan platform-platform seperti TikTok, Facebook, TikTok, Instagram dan sebagainya. So kenapa? Sebab dia berkait juga dengan teknologi komunikasi, iaitu kita punya smartphone. Okay. Ya, actually hampir semua orang mempunyai smartphone pada hari ini. Okay. Dan itu yang secara tidak langsung mereka terdedah kepada social media dan apatah lagi dia sudah menjadi trend. Kita perlu ingat juga generasi muda, even actually budak-budak sekolah rendah. Okay, mereka adalah native. Yes. Kita adalah, saya lah bukan kamu, saya adalah imigran. Maksudnya waktu saya lahir tidak ada benda gadget seperti begini. Tapi the moment they are born, actually mereka sudah expose kepada benda-benda seperti begini. Gadgets and everything. Dan dia actually social media ni menimbulkan pelbagai fenomena baru. Okay, seperti macam kita panggil sekarang sharenting. Okay. Ibu bapa kan hari-hari kan dengan dengan social media saja. Dan kita nampak pun sekarang kalau kita pergi makan di restoran ke apa dan sebagainya, kita boleh nampak trend ibu bapa pegang phone. Pegang phone satu. Macam mana suruh anak mereka diam. Ya, bagi handphone. Alamak, terasa saya doktor. Because I did that. No problem. Okay. I'm agreeing to it. That is called sharenting. Yes. I see. There's a coin one for it. Ada banyak fenomena baru yang telah muncul. Okay. Dan supaya itu budak diam, supaya dia makan, supaya dia kalau dia mau turun, dia mau jalan. Betul. Relatable. Tapi dulu
zaman dulu tidak begitu pun still Zaman dulu masa kita ingat jadi apa tu, manusia wah, juga. Kena dia rotan. berbeza. Ah. Ya, approach berbeza. Yes. Dan kita pun tidak boleh dengan mentality ataupun approach kita pada ketika dahulu Berbeza. dengan dengan environment dia, dengan setup dia, kita cuba apply dekat kanak-kanak sekarang. Dan saya rasa begitu juga, mungkin tadi ada tanya tentang politik, begitu juga dalam konteks politik. Kita perlu meneliti politik zaman kini, masa kini. Macam mana? Dia berbeza dengan dahulu. Apatah lagi saya ingat yang ada siapa? Join Join tersebut pasal undi 18. Yes. Pasal ada, saya ingat dia ada algoritma. Iaitu teknologi sekarang actually dia ingat bila kita apa yang kita tengokkan, dia automatically dia macam sejarah apa yang kita dia ada macam rekod lah sejarah apa yang kita tengok. Browsing history lah. Ya, browsing history, betul, istilah yang betul. Dan juga macam kita punya interest. So dia akan automatic kan, you notice suddenly kan besok dekat bahagian reel itu dia akan feed you dengan benda-benda begitu. So katakan lagi sekarang tengok memancing. Besok lusa kan, kau pun tidak perasan. Banyak memancing-mancing keluar. Yes. Betul. Ataupun kau tidak sengaja kan tengok iklan kereta. Tiba-tiba kan besok banyak kereta keluar. ya banyak kereta keluar. So Kalau tengok joget-joget, definitely Semua joget-joget keluar kan? ya itulah percayalah. saya tanya sebab Kenny punya Instagram banyak joget-joget. Ya. Macam nak kau tahu. Dan dalam konteks hari ini dia actually kau perasan tak actually viral. Dulu pun tiada pun istilah viral. Yes. Ya. Betul. Tapi sekarang tapi viral ni dia actually ada term and condition juga kononnya lah. Term and condition. Oh, apa dia? Apa dia? Bukan juga semua boleh viral. Okey. Okay. Ya, kalau kita ambil contoh di UMS, ingat tak kalau Air. tahun ini air itu satu. Oh, pasal air. Tapi yang viral, ya maksudnya viral yang besar itu sampai ke Semenanjung apa semua. Yang hari itu ada student datang lapor diri dengan apa? Oh, ya. bawa karung tu kan? Bawa karung. Ya. So Okey. itu satu. Lepas tu yang sebelum ni kita pun ada pelajar jawab exam Okey. Ya. atas pokok. Ya. So there Ya. must be certain elements di situ. Kita panggil petos. Maksudnya ada elemen emosi. Okey. Yang Apa doktor tadi? Petos apa? Ya, petos ni macam emosi lah. Okey. Simpati kah, marah kah. Dia selalu dua lah, simpati ataupun marah. I Oh, see. yang Ya. strong emotions lah kan? Betul. lah. Oh. Yang macam dengan beg karung atas pokok itu simpati. Tapi kita nampak juga ya, kalau politik ni kita banyak nampak dia pakai elemen marah. Create bangkitkan ketidakadilan. Okey. Things like that yang tu macam Provokatif lah. yes, membangkitkan kemarahan. Provok lah. Yes, dalam kalangan itu. Okey. Kalangan Orang rakyat ramai lah ataupun pengundi lah. Ya. Begitu. Masyarakat setempat lah kan? Ya, dan kita tetapi kita tidak boleh orang bilang sama ratakan semua. Sebab kita perlu ingat bahawa di Sabah ni geografi dia adalah begitu luas. Okay, dan kita panggil sebagai jurang digital. Waktu COVID pandemik ada dua isu yang paling utama, iaitu kemiskinan digital satu dan juga keterjaminan makanan. Food security. Food security, betul. Dan actually kemiskinan digital ni berkait rapat dengan itulah. Apa yang Join pun ada sebutkan sebelum ni, iaitu kawasan berbeza. Demographics lah. Internet sorry. itu, Internet, access itu, infra tu berlainan. And of course actually satu lagi adalah gadget lah. Gadget of course actually kalau kawasan bandar itu, saya rasa budak-budak pun actually macam sudah jadi macam dulu bilang kehendak kah, sekarang sudah jadi keperluan. Ya, Semua betul ada lah. gadget. Ya. Doktor, I'm going to cut you. Saya mau tanya doktor pasal ni. Kita tak lama lagi digembar-gemburkan atau PRN ni akan datang pada mungkin 7 tahun, kita tidak pasti. Tapi PRN 17 akan ada pada tahun ini. Ya. Sejauh manakah dalam doktor punya tinjauan yang kita punya leaders di Sabah ni menggunakan social media ini? How does it, yang penampakan doktor lah, sama ada diorang ni take advantage out of it ataupun tidak, ataupun macam mana? Okay, yang kita nampak sekarang actually memang ada politicians yang menggunakan
platform social media. Tetapi tidak balance. Macam mana tidak Kenapa balance? saya bilang tidak balance? Saya tahu sudah ni. Okey, teruskan Tidak doktor. semua pakai. Sorry okay. to say. Tidak semua pakai. Okey. Ada certain party itu kita nampak macam jarang kita nampak. So they didn't really fully utilize. Tapi ada certain party kan, dia dengan page dia lagi kita boleh nampak Cantik agresif. semua ya. Agresif. Okay. So tetapi seperkara yang saya boleh daripada pengamatan saya, observation saya, dia tidak ada macam gelombang seperti macam 2018 dahulu. Okay. Kenapa saya cakap tidak ada gelombang begitu? Sebab kalau dahulu apabila sesuatu benda itu macam post ke apa dan sebagainya, kita boleh nampak dia easily jadi viral. Tapi pada hari ini kalau kita observe page tertentu, sama ada political party ke ataupun figura politik, kita tengok dia punya like. Salah satu indikator adalah dia punya like. Ataupun kita tengok dia punya view. Tidak begitu, tidak seperti dahulu. So saya rasa ini actually dia berkait juga dengan literasi media digital. So mungkin dahulu kurang sikit. So sekarang ni dia makin ada meningkat lah. Tetapi kita tidak boleh nafikan bahawa misinformation and disinformation sama tu fake news masih lagi menjadi satu orang bilang masalah. Dan dahulunya bila kita bilang media arus perdana kan, maksudnya kita ada editor yang sebagai gatekeeper. Dia akan check dulu, betul, filter semua kan? Fact checks Tapi sekarang siapa-siapa saja kan you boleh post. Ya betul kan? Itu. Dan satu lagi, ini ramai juga yang pakai kita pun tidak tahu itu betul ke tidak betul, ataupun fake account dan sebagainya. Okay? So mereka melancarkan, kita tengoklah begitu banyak propaganda dan sebagainya. Termasuklah yang kita panggil pembunuhan karakter. Dan ataupun mungkin kes itu masih dalam siasatan, tapi dia sudah bagi macam court verdict. Macam dia tahu sudah siapa bersalah, siapa tidak bersalah. Dan seperkara menarik tentang kalau kita tengok politik tu kan, penyokong politik, kalau maklumat, kalau apa yang diumumkan itu cenderung memihak kepada mereka, dia akan sokong. Dia akan gembira. Tapi kalau tidak, mungkin it is something yang contradict dengan pendirian apa yang expected yang dia mau. Dia akan start kutuk lah. Banyak agensi ni tidak betul lah, individu ni tidak betul lah. Jadi keyboard warrior. So sebagainya. Doktor, ada yang mengatakan kita ni top 10 netizen paling teruk di Malaysia. Bukan di Malaysia, di dunia. Betul ke? Netizen Malaysia ni antara top 10 paling scary, paling takut lah. Saya banyak kawan di Singapura, kita punya pendengar pun banyak dari Singapura juga. So dia beritahu yang kau jangan main kalau Malaysia netizen, jangan main Malaysia. Dia macam Mandonia lah, dia bilang kita punya netizen. How true it is? Saya personally tidak ada statistik ranking begitu. Tapi kita tidak boleh nafikan bahawa dari zaman dahulu pernah tak dengar Red Bin Army? Red Bin Army dari dulu lagi lah. Itu 20 tahun lepas sudah ada sudah ada begitu. Apatah lagi sekarang ni saya rasa fingertips lagi lah, mungkin lagi banyak yang terlibat dengan komen-komen. Kadang-kadang yang kita tidak, saya rasa patut educate ataupun control adalah benda-benda seperti hate speech. Dia selalu gunakan isu-isu tertentu. So mereka mainkan isu sentimen perkauman dan sebagainya, yang actually sebenarnya kan kita perlu ingat apa yang dipost itu sebenarnya apakah implikasi dia terhadap orang awam, terutamanya generasi muda. So ada kemungkinan mereka ni kena mislead. Kalau mereka kena mislead, mungkin hari ini tidak nampak konsekuensi mereka, tetapi mungkin 2-3 years along the head baru you nampak dia punya implikasi itu. Dia orang doctrinize. Betul istilah tu. Doctrinize kan. Can we come back to because yang istilah Red Bin Army itu kah? What is it? Red Bin Army itulah tentera Tentera sekarang ni
istilah baru sekarang cyber trooper. I see. Cyber trooper. Tapi dulu punya version lah. Ya, dulu punya version. Ya. So dulu apa dia buat? Yalah, writing lah. Sama juga. Writing balik lah. Dan sekarang ni actually okay. zaman sekarang ni actually bagi saya lagi dahsyat, iaitu kita sudah ada AI. Okay. AI ni kan, kadang-kadang kita tengok you balas itu pun, kau tidak perlu susah-susah fikir macam mana mau balas itu. Kau type dekat chat GPT ke? Dan banyak lagi prompters so dia tolong jawab. Dia istilah itu. Okay, so there is a tendency kalau kita nampak kadang-kadang jawapan itu ataupun apabila ada individu tertentu post dia punya ideologi ke, pemikiran ke, actually kalau secara tidak sengaja kita chat dengan Jiro chat GPT macam baik, macam sama ni, suspek sajalah. Dia suspek, kita tidak boleh cakap itulah apa dia itu. Okay. Doktor, sebab sekarang ni actually macam lecturer kan, salah satu cabaran paling utama kan bukan plagiarism. Dulu plagiarism kan student dia copy paste. Copy paste kawan apa semua kan. Sekarang chat GPT dia pakai AI generate. Yes. Bukan chat GPT saja. Sekarang begitu banyak sekali. Dia even pay. Apps. Betul. Saya mau tanya banyak pasal ini doktor di set yang kedua. Jangan ke mana-mana. Boleh. Kita akan berehat sebentar. Baju saya suruh promote tadi. Kita akan promote nanti di segmen seterusnya. Alright, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Undilah kamu pada PRN 17 ini. Jangan dah mengundi macam episod kita sebelum ini. Join cakap. Yang penting at least yang belia ni, yang 17 tahun ni ataupun undi 18 ni, Basic dia adalah turun mengundi sejak. Kalau tidak turun mengundi, tidak sah menjadi rakyat. Kita ingin maklumkan juga, kamu adalah auto registered. 18 yang umur kamu memang boleh mengundi sudah. Tak perlu register sudah. So untuk menetapkan hala 7 Sabah ini, untuk kita jaga Sabah ini, kamu turunlah mengundi dan undilah yang sebaik-baiknya. Mengikut kamu punya apa yang kamu suka. Jangan tanya AI siapa saya mau undi. Jangan. Prompt dia ialah which should I which color choose? Which color which politician more handsome, gitu kah? Why are you there? Well anyway, kita masih bersama dengan Dr. Lee. Saya sangat berminat dengan course yang kita punya subjek hari ini, sebab dia very close to us. All of us actually here, sebab kita pun bekerja dalam media dan sebagainya. Doktor, saya balik pergi politik sikit sebelum kita pergi AI generated dan sebagainya. Kita punya politician di Sabah ni, do you think diorang masih adakah diorang nampak yang social media ni adalah the next best thing untuk diorang to actually to implement ataupun untuk to enforce? Kalau kita tengok ciri-ciri media sosial itu dan kadar penetration dia itu, ketembusan. Definitely social media adalah saluran ataupun platform terbaik untuk menyampaikan ideologi, propaganda dan sebagainya. Indoctrination. Compare to face to face. Sebab face to face ni berapa banyak saja you boleh turun tempat yang you boleh pergi dan sebagainya. So definitely towards social media. Begitu. Cuma kita nampak bukan semua politicians ataupun political party ataupun political alliance fully utilize social media tersebut. So, saya rasa mungkin ini untuk ini menggunakan social media pun perlu ada skill juga. Perlu ada pandai buat sedikit editing. Yang muka tidak handsome, macam mana kasih touch up. Betul ke? Choreographing juga. Macam ini macam mana dengan apa. Dan actually sebenarnya teknologi sekarang tu kira makin murah. Dan kita pun ada banyak apps yang boleh dibuat diguna pakai untuk buat editing dan sebagainya. Ghibli. Studio Ghibli animation. So coming to kita punya politik punya scene di sini, do you think macam diorang bilang masih I am more into action deh. Kami ada pernah bertemu ramai juga beberapa big name. Dia bilang saya tidak berapa sangat lah social media ni, tapi I'm into action, dia bilang. Saya lebih kepada yang betul-betul. Tapi saya back to the first, saya tidak bersetuju dengan itu. Dan bagi saya you should do both.
action and as well showing the people, bukan bilang riak, tapi kita mau bagi tahu orang yang kita ada buat ini. Kami ingin membantu secara ini dan menyebarkan agenda-agenda yang sepatutnya dia mau sebarkan lah. Kita panggil apa, kalau political campaign dia pun perlu macam apa, something apa, marketing. Propaganda. Marketing. No propaganda. Promote apa nama itu, promote calon tersebut. Yes. Visibility, keternampakan calon tersebut. Betul. So kalau calon tersebut pun macam apa, tidak dikenali. Jarang algoritma saya ni. Ya, so social media. Ya, so macam manalah kita apa nama itu, dia apa boleh meraih undi, kan? Apatah lagi sekarang dengan apa tu amendment apa tu perkara 119 dan juga perkara 47 iaitu undi 18. 47 itu adalah jadi calon. Sekarang actually student tingkatan 6 pun boleh jadi calon tau. Ya, betul. Ya, kalau asalkan 18 years old pun boleh jadi calon. Ya. So apatah lagi yang tadi saya sangat setuju. Sekarang apa, automatic registration kan? Yes. So macam mana bilang, ramai, mungkin beginilah, cuma satu saja iaitu sebab tempat kita mengundi itu, locality, tempat mengundi itu adalah based on ICD, kad pengenalan. Yes. Betul. So mungkin ramai juga rakyat Malaysia dia tidak sedar bahawa satu tidak sedar, dua stubborn, tidak mau tukar. Iaitu alamat mereka. So mungkin ini nostalgia, alamat kampung mereka. So dia tidak mau tukar. Okay, faham. Tetapi dengan undi 18 dan automatic registration ini, sebenarnya actually banyak demografi kawasan-kawasan parlimen ataupun DUN itu sudah berubah. So kita ambil contoh kawasan-kawasan perumahan yang baru, Kingfisher ke apa dan sebagainya, yang tiba-tiba kawasan perumahan kan, those yang beli rumah di situ actually mereka mungkin daripada Kota Marudu, daripada Ranau, daripada Papar, tapi mungkin sebab mereka faktor urbanisasi dan migrasi, mereka kerja di KK, so mereka beli rumah di KK, Kingfisher lah for example. Kingfisher for example. Tetapi bila mengundi, mereka akan balik kampung. Ya, mengundi. Berbeza sama sekali dengan anak mereka. Sebab anak mereka lahir kan, lahir di sana. Lahir di sana. IC di sana. IC di sana. So dia akan jadi pengundi-pengundi di situ. So itu yang mungkin sekali lagi saya itulah refer kepada yang last join last episode, kan. Iaitu apa nama itu, literasi mereka untuk apa nama itu mengundi itu. So saya rasa kita tidak boleh nafikan bahawa tidak ada pendidikan yang formal. Agree. Formal. Yang informal saya rasa ada. Informal tentang demokrasi kan, demokrasi ini mungkin di tadika. Tadika apa mungkin ada ketua darjah, apa tu mungkin ini raya ini kita nak buat tema apa. Mungkin Superman ke, Batman ke, something like that. Democracy vote lah juga. Democracy vote. Lah. So they actually indirectly already exposed to demokrasi punya value itu. Tetapi yang apa nama itu, yang formal tidak ada. Dan seperkara lagi adalah kita tidak boleh nafikan bahawa politik especially di Sabah ni dynamic dan juga pragmatic, macam istilah tu lagi. Semualah. Macam saya ni mengulas pula apa. Jadi pengulas pula. Review. Okay, review pula. Ya, sebab Sabah ni sentiasa berubah-ubah. Itu satu yang itulah. Berbanding, tapi kalau kita tengok social media, banyak juga yang balik-balik asyik-asyik share Abang Jo, Sarawak. Betul kan? Even saya rasa mungkin ada nampak juga something cuba perbandingan apa dan sebagainya. Actually selalu nampak. Dan pernah tak kita buat analisis yang kita nampak daripada Abang Jo tu apa actually? Dia cerita pasal jambatan, dia cerita pasal belon, kapal terbang, bank, pendidikan, universiti percuma, apa dan sebagainya. Tetapi sekiranya you nak buat perbandingan dengan Abang Jo, macam mana kau banding? Yang kau cerita ni semua hari-hari politik. Dia cerita yang dia implement yang sudah jambatan.
yang Betul kan? penting. Mungkin saya itulah, mungkin saya silap, tapi I think in I the agree to future you, Doctor. actually I agree kalau also. siapa-siapa mungkin cuba buat sedikit pengamatan ataupun sedikit analisis. Betul lah. Kau Ya. Betul. Bila dia keluar di social media dia membawa diri dia dengan apa yang dia action yang dia buat dan yang dia Yes. sudah implement. He coming up Jadi in macam front. mana kau mau banding yang Betul. apa kau ada? Kan? Dia di depan Yeah. talking about dia orang punya achievement. I got Correct. this, I got this, I got this. Tapi kita punya politik pula Yeah. talking about Ini kenapa siapa? ni? Kita sendiri Ini dalam itu. sendiri pun gaduh. Kan? Macam mana tu? Okay, understand? Yeah. Doktor, Ya. media dulu dan sekarang ataupun media arus perdana dan juga media alternatif ni. The versus, I mean, the fight, bukan bilang fight lah, the competition between this one dan pengaruh dia tentang politik lah, pengaruh dia di dalam politik. What is your take about that? Media alternatif, media arus perdana. Media arus perdana ni actually yang dulu alternatif tu sudah jadi perdana pun sekarang. Okay. Ya, betul. Yeah. Kita panggil perdana kerana dia ni macam mainstream lah. Banyak Yeah. orang, lebih ramai orang access. Okay. So yang kalau kita tengok, kalau kita ambil mungkin printed, Producer, almost can we mention the arus perdana tu? Boleh, okay. printed Boleh sebut yang macam mana satu medianya? tak apa, jangan. Kalau apa mungkin even termasuk TV channel, saluran TV, Okay. radio actually masih lagi ada pendengar waktu-waktu tertentu. Yeah. Ya, Morning mungkin shows. morning show waktu Yeah. you driving. Yeah, yeah, yeah. Yes. Mungkin Saturday, Sunday, something like that. Specific slot lah. Yeah. Specific slot. Tetapi social media kita ni actually kadang-kadang pun ada kita panggil sebagai push news. Okay. Dia punya apa nama tu pattern kan lain. Okay. Kalau dulu orang bilang printed media, mungkin first you tengok front page. Okay. Headlines. Yeah, Ya, headlines. lepas tu you tengok page terakhir. Betul, betul. Yes. Something like that. Yeah. Lepas tu tengok nombor. Dah. Atau tengok Jodik dan sebagainya. Zodiac kan? Ya, Zodiac, Okay, ya. okay, okay. Tapi sekarang ni actually generasi baru ataupun yang biasa dengan social media dan apa tu dengan gadget apa Okay. semua, dia actually banyak tengok push news. Maksudnya apakah news yang muncul di Trending. Ya, Okay. trending. Dia tidak akan, of course actually masih lagi ada PDF, ada link dia apa semua Okay, lagi. yeah. You klik itu link saja kan dia masuk. Ada juga front page apa dan Pergi sebagainya. website, ya. Tapi generasi baru Jarang sekarang lah. dia jarang, dia tidak akan pergi, Ya. dia tidak akan pergi scroll. Betul, Look, betul. Saya pun tidak pergi scroll. Ya. I don't want that. Dan ciri dan kalau dia berminat dengan isu itu, Dia will lah. dia akan klik apa nama itu link. Ya. Interestingly, Yeah. news portal sekarang kan ada link. Dan satu lagi yang real. Orang bilang apa real kah? Yes. Masa hari real, itu yeah. gempa bumi kan di Gunung Kinabalu, you tengok wah, dia terus masuk orang tu apa? Yeah. News portal ambil jadi masuk dalam news. Bila ada accident, terus dia ambil apa nama tu yang maksudnya apa nama tu The videos. public rakam punya. Ya, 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 ya. Yes, yes. Yang public rakam Yes, itu yes. ya dia kasih upload. Maksudnya ada video, lepas tu ada link. Link related news. Yes. Berita-berita yang berkaitan, kalau you berminat, you boleh apa nama itu, if you want to further kan, you boleh klik saja. Tapi cuma satu saja lagi mungkin berkait dengan media literasi juga, iaitu ramai juga pada hari ini masih lagi dia baca headline saja kan, dia buat interpretasi. Oh, yalah, yalah, yalah. Ya, interpret based on headline. Headlines. Kita perlu ingat mungkin dari segi journalism itu, dia mesti headline tu mesti something yang catchy. Betul tak? Betul, betul, betul. Mesti yang bombastic. Ya, Yes. betul, betul. Baru you boleh attract. Baru mau baca. Ya, baru attract pembaca. Ya. Ya, begitu. Saya ada bercerita tentang media. Saya ada follow dan saya bercerita dengan Kenny juga. Saya ada follow satu Deb On Air is a podcast lah. Dia that one. Deb On Air. Dia ada panggil Space Dollar dalam dia related to kita punya penggunaan politician guna ni lah di How Sabah we use nanti. social media Yeah. So dia bilang the key is kalau kamu viral is copy and post. So copy orang yang sudah viral tu and kau post dia balik. Dan dia juga selalu menggunakan trigger line ataupun orang bilang headline, sebuah headline yang untuk orang attract to the main source of it. Dan itu headline selalu dia taruh di ujung. So kau tak boleh miss. Kita tak boleh miss. Kau terpaksa tengok sampai habis. Sebab itu headline actually di ujung. So dia orang akan ambil yang itu saja, trigger point. Then put it as a shot, as a reel. Betul kah si anu ni anu ah? Kita terpaksa pergi tengok. Then they have to watch it. It's how they gain it lah. So talking about PRN 17 ni.
do you think our politician here should ataupun mengabaikan ini social media ni? Sebab saya frankly speaking, leaders di sini masih tidak menggunakan secara baik social media ini. Peranan social media yang sangat penting, terutama yang undi 18 ni, sebab diorang banyak consume gadgets. Betul. So do you think kita punya, saya berbalik kepada politician kita di sini lah, should they or should they not, ataupun ini sangat crucial untuk diorang gunakan? Okay, social media definitely penting. Tapi kita perlu tengok juga segmen ataupun target audience. Okay, yang baru, yang muda-muda itu, sorry to say, it's not necessary dia akan termakan ataupun ikut dengan agenda-agenda yang dimainkan. Generasi muda, mungkin 18 hingga 20 tahun, saya rasa mereka ada agenda mereka sendiri yang lebih penting. Okay, saya rasa actually kalau untuk pelajar mungkin bread and butter, sorry to say. Ya, betul. Itu bread and butter, mungkin orang dewasa dia ada juga isu bread and butter lah. Tapi student kalau macam student keperluan kan, keperluan dia pun ada keperluan dia. Isu keperluan dia. Dia pun mungkin ada pocket money dan sebagainya. So of course actually kita tidak boleh samakan. So mungkin you mainkan isu integrity ke, accountability ke. Ada certain certain segmen masyarakat akan ambil peduli. Tetapi segmen lain lagi pula mungkin bukan itu yang priority mereka. Dan satu lagi adalah isu-isu priority ni kan dia actually bermusim. Okay. Kenapa saya cakap bermusim? Sebagai misalnya baru-baru ni kan actually macam raya. Perasaan tak tiba-tiba kan isu tentang jalan hilang naik balik. Tiba-tiba dia jadi naik balik. Dia bermusim. So sebab orang balik kampung tu. Mungkin betul juga orang balik kampung. So kalau dulu kan kita panggil media, itu actually control by, kalau arus perdana dulu kan is control by media. Dari sekarang kita ada teori moral panic. Moral panic dari semasa ke semasa kan media mainkan isu itu untuk create fear dalam kalangan, to trigger untuk create fear untuk tentang sesuatu isu itu. Tetapi sekarang isunya sekarang adalah dia sudah macam, kau perasan tak, macam banyak media arus perdana dia yang pergi pick up isu yang viral itu jadi news. Dulu you buat news untuk viral, tapi sekarang you pick up the media alternative to become your news. Ikan yang mahal tiba-tiba jadi viral. Dan yang viral actually dia bukan konteks macam konteks Sabah. Contohnya isu yang baru-baru ni di Puchong. Sampai di Sabah pun orang cerita. Jauh tu. Betul kan? Ya. Begitu. So it is safe to say, balik soalan saya, adakah politician di Sabah ini entirely guna sepenuhnya ataupun tidak? Maksud dia, they should really take advantage of this. Betul. Social media ni untuk menang lah, to be frank lah. Sebab betul. itu budak-budak, this not to say budak-budak ageist pula. So this under undi 18 ni yang tidak mengenali politik seluruhnya entirely. Tapi diorang tidak kenal tu wakil. Lagilah masalah kan. Dan kita jangan lupa juga wakil itu, maksudnya calon itu ataupun parti itu, dia mesti ada juga ada dia punya capability lah, ada credibility dia. Maksudnya actually selalunya orang macam dia akan rakam. Mungkin part itu saja. Itu yang jadi viral. Kita nampak ada politician itu memang dia bagus. Yang viral tu adalah something yang bagus. Ada juga politician yang viral tu macam something yang tidak bagus pula, negatif. Dan tetapi kita tengok juga, as I say, demografi geografi itu. Mungkin ada certain tempat itu dia mungkin line internet tidak bagus. Gadget itu dari segi penetration itu tidak begitu bagus. So tempat-tempat begitu masih lagi mungkin perlu personal engagement lah. Dan dalam konteks itu community leaders memainkan peranan yang sangat penting. Ketua kampung itu kena advance lah, kena belajar lah. Dia sebagai opinion leader, pemimpin pendapat kepada
Sebab mereka ni kan macam terpisah. Yeah. Yes. So opinion leader mereka adalah ketua-ketua komuniti mereka. Begitu. Saya mau kita sentuh sikit. Oh ya. Boleh. Do you have time? Ya. Ya. Kita sentuh on the third part. Ya. Kita akan berehat dulu. Tapi Ya. I'm interested on AI. After this saya mau tanya Me pasal too. AI. I was going to ask about that. I'm gonna ask that one. Tapi untuk kamu menang macam si John Ed Lilin, dia sudah menang. Ini bukan AI ya. Ini bukan AI. Ini design. So bolehlah kamu ambil ini baju ni. Baju ini adalah sangat padu. Sangat. Dengan sangat kualiti dia ni mana perlu sebuat ni, saya mau buat tu. Pegang. Tapi sangat-sangat Kasih uncle pegang. Ha? Di Kota Marudu. Ini Kota Marudu. Wow, I love. Kamu komen apa saja di mana-mana sosial media, di mana-mana posting yang melibatkan episod siri kami Kita Jaga Sabah untuk memenangi secara percuma baju yang ataupun merch kami. Free by ni. Betul. Jangan ke mana-mana, kita akan bersama Dr. Lee. Kita mau tanya pandangan dia pasal AI. Kita akan kembali selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat kembali ke podcast Kita Jaga Sabah. Siri ini adalah untuk kami memberitahu semua orang ramai di Sabah ini specifically yang mana kita ada satu awareness tentang bukan bilang gerakan apapun ni, rasa cinta kita kepada Sabah lah. Ya betul. Kita mau menjadikan ini satu semangat yang kita perlu ada lah di setiap orang Sabah ni kan. Kita masih lagi bersama Dr. Lee. Dr. Lee adalah orang bilang pakar dalam bidang Saya ikan bilis saja. Jangan doktor. Kalau tidak jadi doktor. Aduh, kami segan sebenarnya berada dengan guest-guest kami sebelum ini dan sampai sekarang. Kami baru degree. Betul. Sama. Baru degree. Mau juga main gitu kan. Dan beliau adalah pakar dalam orang bilang the new media. Dan dia pun ajaran itu juga dia mencarah di UMS tentang bidang itu. Bercakap tentang itu, kita mau bercerita tentang the urban dan juga suburban ataupun di rural punya area. Dapatan mereka dari segi internet dan sebagainya mungkin menyebabkan diorang ni kurangnya mendapat maklumat dengan teluslah ataupun dengan teruslah. Tapi kadang-kadang diorang yang sangat up di social media, contohnya TikTok, ada yang memasak itu, diorang buat live, diorang punya followers 100 ribu. Yeah, so what did you take about this kind of algorithm ataupun this kind of doktor? Definitely. Especially Sabah lah. Kita ni banyak tempat yang kemiskinan kan, orang bilang. Betul. Dia definitely kalau isu yang ada human interest tu biasanya dia akan fly. Ya, akan juga ada pick up dia dan apa tu. Tapi kalau kita tengok segi locality, selalu orang kita bagi ikut urban, semi urban, rural, sama satu lagi interior ke? Interior. Pedalaman. Yes. Oh, dah lagi dalam lagi. Ada lagi pedalaman. Tapi kita empat ni dia actually subject to digital poverty juga, kemiskinan digital. So mungkin you di kawasan bandar tapi ada certain area itu dia tidak ada akses internet kepada internet. Dia ada masalah, ataupun you mungkin masuk certain building dia tidak ada. So of course actually benda-benda seperti begini menentukan sama ada penyampaian dan kesampaian maklumat itu sampai kepada target audience atau tidak. Dan kita dalam konteks ni dia mesti dua lagi faktor, iaitu interest. Dia berminat ke tidak berminat dengan isu politik. Okay, sebab ada certain politicians dia menarik perhatian bukan kerana agenda politik dia, bukan kerana perjuangan dia, bukan ideologi dia. Mungkin macam hari tu ada join kah kerana dia cantik kah? Beauty with brain. Alah, sebut lagi ideologi, marahlah si Join. Cek lagi di komen ada tu dia. Itu satu. Okay, dan apa lagi? Lupa terus. Main. Tidak masalah. So dia ada banyak faktor lah. Satu lagi faktor, language. Language barrier kan. Sebab community ataupun kumpulan berbeza, dia ada bahasa-bahasa dia. So tidak semestinya sesuatu tu mungkin kalau dalam mungkin bahasa English, not necessary those who yang mungkin dia actually dia boleh baca, tapi dia just English dia tidak mau. Ya. Preferred language. Lama-lama algoritma dia tu pergi yang bahasa yang dia mau lah. Algoritma tu memang itu. Satu lagi, kadang-kadang kau perasan tak,
apa nama itu, bila you pakai bahasa ibunda, Okay. dia macam ada satu feeling ke touch. Yeah. Okay. There's a familiarity lah di sana. Macam kau rasa macam, ini dia sangat dekat lah. dekat dengan rumah gitu lah kan. Macam kita juga kita keluarga kita. Bersaudara, something like that. Betul. So dia mesti bahasa dia guna pakai itu mesti juga Main sesuai peranan lah, memainkan peranan untuk penetrate. Baik. Then of course actually saya balik kepada yang tadi itu satu, iaitu digital media literacy. Okay. Kita tidak boleh nafikan bahawa dalam konteks sekarang ni ada banyak misinformation dan disinformation. Yes, Ramai juga kadang-kadang terpengaruh. Betul tak? Dia pun tidak tahu Betulkah tidak tapi ikut. ya. Dan ini selalu disebabkan oleh opinion leader. Siapakah opinion leader yang mereka trust? Okay. Ya. So walaupun dia cakap apa saja dia cakapkan, mesti dia akan ikut saja. ikut saja. So opinion leader salah dan habislah dia punya masyarakat dia. Hari tu bukan nak mislead lah begitu. Ya. Hari tu doktor, the US punya election lah baru-baru ni kan. Dan Trump menang lah. Ya. Dan antara bikin bot dia menang adalah social media, dan dia aim itu yang youth dan juga belia. Sebab dia orang consume banyak ini kan. Antaranya bila TikTok bukan nak tutup dengan government yang lama, dia bilang kalau saya jadi presiden, saya buka balik TikTok. saya tidak akan tutup TikTok. Jadi orang pun berapi-api. Kan? Itu antara yang macam doktor cakap begitulah, the opinion leaders tu lah. Betul. Dan salah satu isu lagi adalah di Malaysia sebenarnya undang-undang cyber ni baru saya mau tanya. Ada banyak kelompang yang tidak boleh capture insiden-insiden berlaku. Okay. So saya rasa perlu ada penambahbaikan lah dekat undang-undang cyber ni untuk capture benda-benda yang baru. Contohnya actually macam cyberbullying. Cyberbullying yang paling simple. Sampai mungkin you ada pernah dengar orang bunuh diri dan sebagainya. Tapi actually bila comes to charge dengan hukuman dia tidak macam sorry to say lah. Susah mau fitkan kepada akta-akta yang ada kan. Sebab dia tidak cukup capture cyberbullying. Dia akan cakap, siapa suruh kau tidak kasih ajaran kau supaya hati dia kuat. For example lah, I'm not saying it. Memang sebab ini berlaku dan kita kesian dengan itu. So macam mana kita mau implement kalau gitu doktor? Apa yang kita boleh implement undang-undang ataupun garis panduan yang sesuai? Definitely satu, kita kena advocate lah untuk undang-undang yang lebih untuk protect public interest. Of course pihak yang yang advocate press freedom itu dia akan menentang. So tetapi kita perlu ingat juga public interest tu saya rasa lagi penting. Supaya kalau benda-benda dia tidak terlibat saya rasa tidak isu. Kan? Betul juga. Izinkan saya tengok sekejap nota. Boleh. Baru saya teringat ada satu yang saya mana sudah pergi ya. Boleh doktor. Deepfake. Deepfake. Saya punya producer selalu guna tu. Dia bawa onana lah, macam-macam lah dia bawa. Kita perlu tengok kan, dia teknologi ni kan terlalu canggih, terlalu advance. Dan undang-undang kita tidak cukup belum catch up benda-benda seperti begitu. Kalau orang-orang kampung yang dia akan percaya saja tu. Betul. Kan? Dia apa itu hari itu saya nampak dia buat begitu. Dia sama perempuan tu. Padahal deepfake. Baru-baru kan isu dia di Johor ke something like that. So begitulah. When was the last time, bila last kita macam look back, gubal balik kita punya ni cyber punya undang-undang, saya long time ago. Lama sudah, betul-betul lama kita sudah. Punya menteri okey ke Fazil? Dia menteri kan? Direct dia tanya. Aduh. Every menteri doing his good job lah. Of course dia mau yang terbaik lah. Betul. Indeed actually all social media platform by right actually they have to register. Ada undang-undang baru kan, peraturan baru dengan MCMC. So if not mistaken ada lagi macam
Meta, X, Facebook. Yes. Belum lagi. Oh, dah lama Saya dia rasa buat. hari itu macam pernah dibangkitkan ke dekat Dewan Betul. Negara. Ya, pernah. So bagi mereka sampai bila, tetapi Ya. mungkin macam ada peraturan dia mesti 8 juta something Ya, like that. ada subscribers dan sebagainya Ya, lah. baru views. itu Baru Yeah. ada kena tarif. Oh, is it? Yeah. something like that. Dia ada begitu. So by right actually sebenarnya mereka, saya rasa pun memang ada bahkan. Ya. Tapi so kementerian lah yang terpaksa buat apa nama Analisis itu. lah. Ya, Ya. kajian sama ada Siapa ada yang- ke tiada. Ya. Dia macam dia bagi kau kalau ada contoh 8,000 followers ke atas baru kau kena register begitu ataupun gitu 8 lebih kurang juta, itulah. ya. 8 Ya. juta 8 juta 8 followers. juta. Macam mana kamu dapat 8 juta? Ya. Kan? Payah. Apa ya? Bukan semua ada 8 juta. Itulah. Rizal Razak pun 7 dapat 8 juta sekali. Kupir. Okay, pas netizen yang menjadi orang bilang judging ni, social media ni, kau macam contohnya apa ni orang bilang kes-kes Sabah ni macam trial by the media media yang menjadikan trial. Yeah. Contohnya kes-kes yang sedang berlaku lah, apa-apalah yang Yeah. trending lah, saya Yes. tidak mau sebut lah. Yeah. Last few days last Ada few juga? weeks ada. Oh. Yeah, lots. So it was trial by the media lah, to be Yes. frank. What is your take about that? Specifically Sabah lah. Saya mengulas lah dari segi apa yang kita boleh Yeah. nampak dari Jangan segi risau. framing. Play safe Ya, betul dari segi, doktor. dari segi framing dan juga naratif. Okay. Ya. News framing. Bukan saya yang cakap tapi saya analisis apa yang kita boleh naratif yang dimainkan oleh media. Faham. So kita tidak boleh nafikan bahawa ada pihak-pihak ni kan actually macam sepatutnya macam bila satu kes tu kita patut biarkan apa nama itu dilakukan siasatan. Okay. Have to be objective. Yes. Okay. Tapi kita nampak bukan sebelah pihak, tidak adil pula saya cakap dua-dua belah pihak. Betul. Dia ni saling yang sebelah pihak ni macam okey sudah ada court verdict ini salah. Sebelah pihak lagi mungkin dia defensif ke ataupun dia terpaksa counter balik. So naratif tu kadang-kadang kita nampak Bercanggah. bercanggah dan juga apa nama itu tension jugalah nampak. Iyalah. Tapi stable tension lah, jangan susah hati. Ya. Okay. So Ya. tapi Patutnya actually saya rasa mungkin ada satu perasaan dalam rakyat iaitu dia mau cepat. While actually mungkin apabila pihak berkuasa menjalankan siasatan take times. Yes. Dia perlukan ada masa untuk melakukan penelitian. Okay. Dan mungkin satu lagi adalah balik kepada bahasa sebut tadi, kebanyakan orang dia mau dengar naratif yang ya. dia mau dengar macam Betul. prejudis. Dia sudah ada Ya, dia sudah set. sudah. Ya, yang itu yang dia mau. Ya, itu yang dia mau. Tapi kalau you bagi something yang Dia tidak- lain daripada itu, dia akan ini tidak betul lah. Ini individu ni tidak betul lah. Agensi ni tidak betul lah. Something like that. Dan saya ingat waktu MCO even pun pengarah masa itu Tan Sri Hisham kan. Antara cabaran paling utama dia bukan dia dengan COVID itu. Yeah. Tapi dengan Lebih media kepada- Dia dengan fake news. Yes. Yeah, the public punya news everywhere. Sebab WhatsApp social semua. media kan siapa-siapa kan yang ada idea kan tiba-tiba dia terfikir something dia terus dia pergi post. Yeah. Dan satu lagi budaya saya rasa mungkin disebabkan oleh literasi media yang kurang. Macam bila orang pergi viral kan, dia lagi suka pergi viral. Repost. Ya, dia suka pergi repost dari bilik sebelah. Producer kami suka tu buat juga. Ya. While actually kalau dari segi apa nama itu evidence act kah? Okay. Saya rasa mungkin perkara 114 Okay. if not mistaken. Okay. Can be charged. Sebenarnya boleh di-charge. Ya. Ya. Producer kami dah suka buat yang itulah. Itu tidak lah. Could be sedition act juga kan. Doctor, you Yeah. were saying off cast just now Yeah. about this coming PRN. Saya balik kepada Sabah lah. Yeah. This coming PRN, jangan doktor dah cakap jangan tengok di coming PRN saja, tapi tengok juga the PRU upcoming. Yeah. Apa maksud doktor di situ doktor? Okay, of course sekarang actually saya rasa di Sabah ni semua masih tengah runding. Tiada yang satu yang muktamad. Gabungan lah Ya, ataupun tapi saya percaya perkiraan itu mereka harus mengambil kira juga pada coming apa nama itu PRU 16 seperti lepas ni actually tidak lama lagi. ya. Betul kan? Oh, ya. Dan kita perlu Selalunya ingat begitu ya. ya, dan kita perlu ingat yang 2022 itu yang kerajaan pada hari ini adalah unity government disebabkan oleh hang parlimen yang tergantung kan. Ya. So adakah pada pilihan raya akan datang
agian kerusi itu macam mana? Mengekalkan status quo ataupun kita bagi bagi apa? Ini dalam konteks yang lebih besar lah. Saya percaya mungkin ada certain parti politik pun tidak uneasy sekiranya dibagi balik dengan status quo. Sebab mungkin kalau mereka tanding, mungkin pada federal level dia tidak begitu. Tapi kalau kita tengok mungkin state level, yang termasuk saya rasa sangat ketara pula tu. Ya, di Melaka dengan di Johor. Lain kan? Pattern dia dengan waktu PRU 15. So mungkin pada ketika itu, dan satu lagi adalah isu ni sentiasa berubah-ubah. Ya, dia mungkin pada ketika itu adalah dia panas dengan isu itu, dan isu itu mampu mempengaruhi sentimen masyarakat. Tapi mungkin dalam konteks yang akan datang dia lain lagi. Begitu. Ya. So jangan terlalu tertumpu sangat dengan PRN 17. Yes. Tapi make sure that dia in the line. Ya. Kena mengambil kira juga yang PRU akan datang. Ya. Future proof lah. Ya. Doktor, a few two more. Okay, producer. Dato' Bong, dia ada umum, dia akan bergabung dengan Bian akan bergabung dengan PH. What is your take about that? Itu saya tidak komen. Terus boleh kah? Saya percaya dia punya mereka punya perancangan apa dan sebagainya. Ada sebab-sebab sendirilah mungkin kan. So mungkin cuma dari segi penambahbaikan mungkin itu lain lah kan. Mungkin itu lain. Mungkin untuk memperkuatkan lah mungkin lah kita. Semua orang bergabung ni ada sebab dia. Kita berkahwin pun ada sebab dia. Begitulah itu. Saya percaya masing-masing ada pikiran masing-masing. Yang paling penting adalah kombinasi mana yang boleh bawa benefit yang paling paling maksimal lah. Ya, maksimal kepada mereka. Dan untuk konteks politik Sabah, kita tidak boleh deny bahawa sentimen parti lokal, sentimen kenegerian, ini sekarang ni actually tengah hot lah, panas. Ada itu. Ya. Is it going to be strong, Dr. Rasa? Is it going to be sentimen itu akan membawa ke penyatu paduan rakyat Sabah ni? Yet to see. Saya rasa ada signifikan. Ya, sentimen itu akan ada signifikan yang penting lah, yang penting. Tapi actually kita jangan lupa juga kerjasama politik itu. Kerjasama politik tu at the end actually akan menentukan sama ada siapa yang akan mereka pangkal juga selain daripada calon. Kan begitu. Doktor, harapan doktor this coming PRN 17 kita. Harapan doktor. Saya rasa political stability lah. Sebab political stability ini sangat penting untuk pembangunan masyarakat. Kita tengok apabila kerajaan berubah, kalau sesuatu polisi yang bagus itu dikekalkan, tidak apa. Tapi kita nampak, sorry to say, kenapa Pen Borneo minta maaf delay. Kenapa delay? Kenapa Sarawak? Kita selalu kan Sabahan selalu banding dengan Sarawak. Sorry to say, saya rasa salah satu faktor adalah disebabkan oleh politik. Bila berubah, kita review balik. Review balik lepas tu review balik. Itu yang actually kasih delay itu pembangunan kita semua. Ya, dan satu lagi peruntukan. Mungkin pada ketika itu sudah ada peruntukan untuk allocation. Tapi bila you sudah tolak, so you kena cari balik peruntukan itu. Di mana boleh adjust daripada mana. So ini actually bagi saya secara tidak langsung akan membantutkan pembangunan. So my expectation actually harapkan political stability lah. Dan of course actually penambahbaikan kepada sistem demokrasi tersebut, termasuklah pilihan raya. Di mana actually kita sekarang pun ada dengar ada usul udah untuk pendanaan politik. Which actually saya rasa is something yang menarik, dan saya percaya akan mendapat sokongan. Iyalah. Sokongan daripada rakyat. Iyalah. Kalau diberi dana apa? Duit batu. Ya.
Maksudnya bagaimana sebuah parti politik dapat dia punya sponsorship apa semua mesti ada peraturan-peraturan dia lah. Guidelines. Limit berapa saja kan mungkin kan begitu something like that. Kena dikontrol begitulah. Ya. Jadi siapa yang menang? Doktor, biarlah rakyat yang menang. Iyalah, betul. Oh, right answer, doktor. Nice answer. Kau cemmet saya bah, susah mau jawab. Doktor, thank you so much for your time. Terima kasih. Kita mungkin dekat-dekat nanti PRN kita boleh panggil lagi, kita boleh cerita more specifically about the PRN itself and kita mungkin dalam perubahan itu kita akan nampak social media, mungkin parti-parti ini, parti itu dan sebagainya, ataupun secara general apa yang berlaku dan apa yang dorong buat dan implikasinya terhadap pengundi-pengundi kita. And you know what? Maybe we can analyze on the spot juga. On the spot, probably. Boleh. Boleh buat live. Masa pengiran undi kan. Amazing. Tanya producer dulu lah, ada budget kan dah. So thank you so much for your time, doktor. Terima kasih jemput. Yes. Kita akan Sofri Anwar di TikTok. Sofri Anwar. Kita akan letak tu video sini, snap screen sini, di sini, di sini. Untuk kamu punya nama ni dapat, kita punya producer akan kontak kamu dan kamu akan dapat. Adakah baju ini producer ataupun yang lain? Ya, baju ini baju kita punya merch. Exactly this one. Yeah. Bolehlah kamu tunggu panggilan ataupun komen daripada kami punya producer untuk dia sampaikan lah. Dia macam ada design macam Star Wars sikit. Dia macam dia mau hantar sendiri tu. Ya. Dia hantar sendiri. So, thank you so much untuk yang berada daripada awal sampai habis. Tengok juga episod kami sebelumnya. Kami punya niat satu saja, iaitu kita jaga Sabah. So sampai di sini saja episod kami ni. Kenali kami di social media kami, share, subscribe dan sebagainya. Dan sampai di sini saja lah kan. Ya, sampai kita sini jumpa saja nanti di guest-guest yang seterusnya. Harap perlu sebagai guest yang padu-padu lagi seperti Dr. Lee. Wah. Assalamualaikum. Bye. Kita jaga